Ketua Pemuda UMNO, Dr. Muhammad Akmal Saleh mempertahan pendirian, menggesa Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim memecat menteri yang terlibat membuat keputusan mengiktiraf bak kut teh sebagai hidangan warisan negara. Menurutnya, ia bukan soal terdapat 9 lagi makanan lain turut dimasukkan di dalam senarai makanan warisan negara tetapi tentang relevannya untuk menyenaraikan makanan yang kebanyakan penyediaannya mempunyai unsur asas babi. Jelas beliau, senarai yang dimasukkan di dalam warta itu adalah bak kut teh bukannya seafood kut teh, ayam kut teh dan bak itu bermaksud daging yang secara khususnya untuk daging babi di dalam sebutan Hokkien. Tambah Dr. Akmal, memang bak kut teh boleh ditukar menjadi daging yang halal tetapi berapa banyak bak kut teh yang dikatakan halal dan dijual di pasaran kerana hampir semua bak kut teh yang dijual mempunyai unsur daging babi. Beliau berkata demikian bagi kenyataan balas kepada Menteri Pelancongan, Seni dan Kebudayaan, Datuk Seri Tiong King Singh yang mahu politik ekstrim berbau perkauman dimainkan Dr. Akmal dihentikan berikutan keputusan mengiktiraf bak kut teh sebagai hidangan warisan negara.